Indonesia merupakan sebuah negara yang penuh dengan alam flora dan fauna yang amat mendamaikan. Tengah jalan menuju ke Batu Arang, saya terjumpa sekumpulan monyet-monyet yang berada di kawasan hutan simpan. Banyak terdapat monyet-monyet di sini dan ianya sungguh mendamaikan bila melihat gelagat-gelagat monyet yang berada di sini. Indahnya Malaysia ini. Batu Arang, daerah Hulu Selangor. Jadi saya datang ke sini saja nak tengok apa ada dekat sini, perkembangan terbaru di sini. Jadi kita tengok dan kita lawat sama-sama untuk lihat apa yang ada di sini. Jom. Nama Pekan Batu Rawang diambil bersempena galian yang temui di sini pada tahun 1908 oleh seorang Melayu bernama Haji Abdul Hadi dari Rantau Panjang, Batang Berjuntai. Beliau dikatakan pelumur pertama arang batu di sini. Selain arang batu, batu arang juga dikenali dengan pengeluaran batu-batanya. Hari ini, ia tidak lagi membekalkan batu-bata. Ladang arang getah telah ditukar kepada tanaman kelapa sawit. Hak milik ladang kini bertukar tangan kepada syarikat Gautri dan Golden Hope Plantation. Pada zaman darurat 1948-1960, Batu Arang menjadi lokasi pertempuran utama antara pengganas komunis dengan pihak tentera British. Pengganas komunis sengaja sabotaje pokok-pokok getah di dalam ladang, rumah majikan, lemong-lemong dan sebagainya. Kedudukan Batu Arang di kawasan berbukit bukau dan sistem jalan raya yang berliku-liku menyebabkan lokasi ini amat strategik untuk pengganas komunis. Siapnya lembur raya Kuala Lumpur, Kuala Selangor iaitu latar memberi dimensi baru kepada Pekan Batu Rawang. Keindahan dan kesan sejarah yang diwarisi berpotensi untuk dimajukan sebagai produk baru pelancongan di Selangor. Antara daya tarikannya ialah penempatan keluarga Gurkha, balai polis, kereta api dan jabatan penerbangan. Terdapat lebih 10 terowong bawah tanah dan tempat saluran udara iaitu air shaft yang membekalkan udara kepada pekerja dalam terowong dengan kedalaman 1000 kaki bawah tanah. Setakat ini, 6 buah terowong sudah dikenali. Terowong 1 ialah di sebelah Balai Polis Batu Arang. Terowong 2 di Jalan Bukit Nanas Batu Arang. Arang batu masih berteburan di dalam terowong-terowong yang disebutkan tadi. Batu Arang adalah sebuah pekan kecil. Batu Arang mempunyai balai polis, balai bomba, pejabat pos, klinik kesihatan, sekolah rendah, sekolah menengah, kedai-kedai padang, tasik dan rumah ibadat. Semoga Batu Arang terus membangun dan maju di masa hadapan. Come on.